Pemain industri vape diberi tempoh masa sebulan bermula 1 April untuk mendaftarkan aktiviti penghilangan kepada Jabatan Kastam. Jabatan Pengangkutan Jalan mengeluarkan notis saman terhadap seorang pemandu bas atas kesalahan menggunakan telefon bimbit ketika memandu semasa perjalanan dari Pulau Pinang ke Ipoh baru-baru ini. Susulan kekecohan yang berlaku di sebuah kedai pakaian di Seksyen 7 Shah Alam berhubung jualan baju raya, Ketua Polis Daerah Shah Alam menasihatkan peniaga agar sentiasa peka dan elak membuat promosi yang mengelirukan. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.